اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا إن شاء الله kita sambung balik pengajian kitab Shu'abil Iman lil Baihaqi ataupun 77 cabang iman menurut Al-Quran dan hadis karangan Imam Al-Qazwini Asy-Syafi'i al rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'an Allah bi'ulumihi fid dharain amin Kita muka surat 69 cabang iman yang ke-38 Katanya Cabang iman yang ke-38 adalah menahan tangan daripada harta tertentu. Kita kena tahan tangan kita daripada mengambil harta tertentu. Yang dimaksud dengan harta tertentu di sini adalah harta hak yang tidak halal bagi kita. Jadi kita kena tahan tangan kita daripada mengambil harta yang tidak halal bagi kita. Termasuk dalam kategori ini ialah pengharaman mencuri. Mengambil harta orang secara sembunyi tanpa kerelaan daripada tuangnya itu yang dinamakan sebagai mencuri dia curi ni kita ambil harta orang dengan senyap-senyap tanpa tuang dia redha tu yang dinamakan curi kalau ambil depan tuang dia tuang dia redha tu bukan curi tu dipanggil rapah tu lebih teruk lagi ha dia curi lain curi ni senyap-senyap ambil ha rapah rapah depan teruk tuang ada klik kliknya rapah barang orang ha oh, tu di mana rapah Merompok Makang rasuah Dok makang pun sama juga Takut orang pergi paham kata makang Jadi ambil rasuah ada apa jangan makang saja Dok leh juga Kadang-kadang punya -kadang, paham literal Sebenarnya makang rasuah ni kerana pada asalnya Harta digunakan untuk makang Tapi bukan maksud makang sahaja Bukan setiap pengambilan rasuah Sama ada untuk makang Membeli pakaian dan lain-lain tetap hukum dia adalah Haram Ha, apa, benda ni kita nak pergi makan anak bini kita. Kita beli kasut-kasut lipat dah, beli barang-barang sukang je. Allah Rabbi. Dia tak tahu benda yang dia cakap tu, benda yang mengaruk, benda yang salah. Makan harta benda secara batil. Dan memakan harta yang tidak dibenarkan di sisi syarak. Muslimin muslima yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau cakap benda yang berkait dengan harta ataupun mengambil harta secara batil memang terlalu banyak. Terlalu banyak pecahang-pecahang, cabang-cabang berkait dengan makan harta secara batin. Muslimin muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana terlalu banyak cabang-cabang pecah pecahang yang berkait dengan memakan harta secara batin, yang pertama sekali adalah kita kena minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kita terjebak dengan perkara tersebut. Allah kadang-kadang masa diterima masa tidak ada ujian, hos dak cakap weh, dan ada ujiang depan mata habis naudzubillahi min zalika nasallu Allah salamata wal afia benda yang paling kita kita takut muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala mulut boleh cakap belaka tetapi taufik dan hidayah adalah milik mutlak Allah Subhanahu wa taala kita minta Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada terjebak memakan harta secara batil muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman wa la ta'kuloo amwaalakum bainakum bil janganlah kamu makan harta orang lain di antara kamu dengan jalan yang salah di harta orang lain boleh kita ambil dengan jalan yang betul antaranya adalah melalui perniagaan antaranya adalah kerana dia beri kepada kita sama ada sedekah ataupun dia hebah kepada kita ataupun dia hadiah kepada kita atau masalah lain Hak yang tidak boleh makan harta benda sesama kita secara batil. Hak ni terlalu banyak kalau kita nak bincang satu-satu memang tidak sempat malang ni. Sama ada hak yang melibatkan hukum dan begitu juga hak yang banyak masyarakat kita terjebak. Orang hak yang memegang jawatan-jawatan tertentu Allah Rabbi memang cukup teruk. Allah oh, so, eh. kau atas, kau bawah, kau depan, kau belakang eh. Kau tak biasa dengar. <laughs> Di zaman kita habis benda daripada sekecik-kecik perkara sehingga sebesar-besar perkara, ya lono pitih kat depan, kat atas, kat bawah, atas meja, bawah meja, yang Allah belaka. Na'udzubillahi min zalik. Ini di antara termasuk dalam memakan harta benda secara batil. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Makan harta benda secara batil ni terlalu banyaklah antaranya curi. Waktu jelas Allah Subhanahu wa taala melarang keras mencuri sehingga kang Allah Subhanahu wa taala kabo akibat hukuman orang curi ni adalah kena kerat tangan sariq wa sariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri lelaki dan pencuri perempuan balasan dia benda kena kerak tangan. Ah ha, tu balasan dia kerak tangan. Hak comel-comel tangan dilahirkan dalam keadaan sempurna, kih melakukan kesalahan mencuri, tangan saat itu kena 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 ganti, kena bayar dengan tangan. Jadi kudung dok setara. Teruk tu curi tu bukan benda kecil, benda besar tu. Senemi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada banyaklah makan harta secara batil perjudian pertaruhan riba Allah Rabbi memang terlalu banyak baik pertandingan pertandingan di tempat kita ada pertandingan sekian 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 dapat hadiah sekian sekian pada zahirnya itu adalah judi Waktu tu perlu kita kena jaga pertandingan memancing ke pertandingan tu ke pertandingan ni ke melainkan kalau dia buat helah dia ada buat helah dia ada bukan tak ada ada buat helah tapi kalau sekiranya pertandingan tu ada bayar yurang Lepas tu ada hadiah Maka dia zahirnya adalah judi Benda tu dilarang oleh agama Jadi orang rakyat nak masuk pertandingan tersebut Dia kena tanya penganjur ha, Dah muat lagu mana gini eh Mu bagi hadiah pakai duit mana eh Kena tanya Penganjur dah lima roh Sebab benda Sebab pada zahirnya benda tu tak molek jadi orang nak masuk saat ni tu dia kena tanya supaya dia tahu hukum sebenar lagu mana penganjur buat. Ah oh, penganjur kata amba ni uh, benda bayar yu, uh, yurang ni bukan kita buat hadiah daripada duit yurang bukan daripada duit lain. Hak yurang ni adalah kita bayar tempat sebagai contoh. Okey tak ada masalah lah kalau daripada duit lain. Tapi masalah takut mung helah go eh. Sebab aku tengok bayar orang semakin tinggi bayar orang semakin besar hadiah. Ha kalau tu pula. Kalau bayar orang sikit daftar tu sikit ha, sikit hadiah sikit ha, jadi kalau daftar tinggi kau maha pula hadiah Allah Rabbi hak tu zahirnya adalah perjudian hak you, kita kena jaga muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala tidak ada keberkatan memakan harta hak yang diharamkan oleh agama benda tu kena jaga jadi kalau nak masuk juga pertandingan tersebut kena tanya pihak penganjur mu ambil mana dak kira lah hak yang menganjur tu ustaz ke dak ustaz kena tanya bab bitih ni kena tanya benda hak Allah Rabbi fahamlah ambil kabur gini Baik, kena tanya. Muat guana gini ni. Muka, dapat pada zahir ini nak buat perjudian pertaruhan ni. Dah aku bayar, mu bayar. Lepas daripada tu, hok yang menang 2 3 orang pertandingan tersebut, hok yang dok menang, ramai mani hok dok menang. Jadi judi ni benda judi. Judi ni adalah setiap pertandingan yang ada kerugian dan ada keuntungan. Ada pihak yang rugi dan ada pihak yang untung. Atau judi. Ma taraddada baina ghurmin wa ghunmi. Benda hok yang berpergi mari di antara untung dan rugi. Atas orang tu mungkin untung mungkin rugi tu perjudian. Hak yang dilarang oleh agama. Jadi siapa pun hak yang menganjur kita kena tanya sebelum daripada kita masuk agar kita jaga agama kita. Ha dah buat gini ni judi ke? Ha dia kata dak sebab apa dia? Ha sebab kita ni duit-duit hak -duit yang kita kutip jurang ni untuk bahagian lain. Manakala hadiah ada orang hak yang sponsor. Okey, bagai boleh masuk. Nah tapi di, kalau di ha, ah, hadiah ni adalah daripada duit orang. Jangan masuk. Kalau tu hukum dia adalah haram. Perjudi yang, yang dilarang oleh syarak. Termasuk dalam memakan harta benda manusia secara batin. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Banyaklah. Kalau kita nak cakap ke Allah Rabbi terlalu banyak. Uh, baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Seterusnya,

menyebabkan sebahagian daripada makanan yang pada asalnya dihalalkan kepada dia tiba-tiba Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan. Antaranya binatang hak yang diharamkan kepada orang Yahudi adalah binatang hak yang kuku dak pecah. Ah itu disebut oleh ulama tafsir. Sebab dalam Al-Quran Tuhan kata wa 'alal ladina hadu harramna 'alaihim kulli ladhi Setiap di atas orang-orang Yahudi kami haram setiap binatang hak yang mempunyai kuku hak yang dak pecah. Kuku dak pecah ni seperti unta. Unta dak pecah kuku dak macam ge, lembu, dak macam kambing. Ha. Begitu juga sebahagian ulama tafsir menyebut bahawa sebenarnya antara binatang hak yang pada asalnya dihalalkan kepada orang Yahudi adalah burung uh, burung burung dia burung unta kita kata tempat kita burung unta. Asal dihalalkan pada orang Yahudi sekarang tidak dihalalkan. Begitu juga antara perkara hak yang diharamkan kepada orang Yahudi pada asalnya adalah dihalalkan adalah lemuk-lemuk binatang. Lembu kambing, lemuk-lemuk dah boleh makan dia. Mereka lemuk-lemuk yang tertentu. Bukan semua lemuk adalah lemuk-lemuk yang tak boleh makan. Yang Allah Ta'ala larang. Punca daripada mana? Punca daripada kezaliman yang mereka itu buat. Dan mereka itu mengambil riba. Sedangkan riba dilarang kepada mereka itu daripada mengambilnya. Begitu juga kita juga dilarang riba. Sebagaimana puak-puak Yahudi sebelum daripada dilarang, dilarang mengambil riba, kita juga dilarang mengambil riba. Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita mengambil riba. Dan kalau kita tengok dalam Al Quranul Karim tidak ada dosa hak yang Allah Subhanahu Wa Taala istihab perang melainkan dosa riba. Dosa riba Allah Subhanahu Wa Taala istihab perang dalam Quran Muslimi Muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau Allah Taala istihab perang ni bukan benda kecil ah, benda yang cukup-cukup besar. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Ta'ala kabar Kalau sekiranya mereka itu tidak tinggal juga riba. Hak kami larang-larang kalau mereka itu tak tinggal juga maka fa'dhanu biharbim min Allah wa rasuli. Maka istihalah. Kabar kepada mereka itu bahawasanya peperangan daripada Allah dan rasulnya. Allah Rabbi peperangan daripada Allah dan rasulnya kepada pemakan riba. Nah cuma kita tahu riba tu diharamkan. Cuma perinci yang berkenaan dengan riba, aa, mungkin hanya sedikit sahaja di kalangan kita yang mengetahui. Dan ada sebahagian daripada riba berlaku perselisihan Dan ada sebahagian daripada riba, sepakat ulama' mengatakan haram. Kalau mazhab Imam Syafi'i, riba dia berlaku pada hutang. Lepas tu yang keduanya, riba berlaku pada jual beli. Ha, riba pada hutang. Kenapa riba pada hutang? Mengutang dengan aku RM100. Lepas tu kena bayar lebih daripada RM100. Buat syarat. Ha, maka hukum dia adalah riba tu dipanggil riba al-qard. Ah ha, berhutang 100 ringgit bayar lebih. Maka tu dipanggil riba al-qard. Pada asalnya bank-bank dulu Awak ha, kerja gitulah. Hak pada asalnya lepas ditengok ah ha, orang Melayu kita orang Islam ni nampak nok kepada Islam dia ubah dah sekarang ke sistem lain, sistem Islamik. Walaupun kita kena bayar lebih sikit, ah ha, tapi tak apalah gengang sikit. Ah ha, gengang sikit. Maksudnya masih lagi ada hello untuk keluar daripada riba walaupun masih lagi ada perbincangan di kalangan ulama fiqh kadang-kadang helah yang digunakan oleh sebahagian daripada bank hak yang dinamakan pinjaman bersistem media uh, Islami itu sebenarnya bukan sepakat ulama mengharuskan ada ulama mengharamkan dan ada ulama yang mengharuskan tapi daripada ambil hak yang, yang jelas-jelas hukum dia haram kita ambil hak yang ringan sikit nah ha, tak apalah ada juga jalan pelepas tapi kok mana-mana pun kita hak yang kena bayar lebih juga ha, kalau lebih Singgih dua dah apa Ni lebih Allah Rabbi Kena menggadaikan seluruh kehidupan Untuk membayar balik kadang-kadang Muslimin muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT Itu termasuk dalam kezaliman Muslimin muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT Jadi ada riba hak yang diharam Hak yang berlaku kesepakatan uh, Ulama mengatakan haram Dan ada riba hak yang berlaku perselisihan uh, jadi antara hak riba hak yang uh, bersepakat ulama mengatakan haram macam tadilah berhutang Uh, de, uh, jumlah sekian patut mensyaratkan bayar lebih. Kalau tidak mensyaratkan bayar lebih tetapi orang hak yang bayar sengelang bayar lebih, waktu tak ada masalah. Bukan hak tu hak yang lebih comel. Ah ha, tu lain, dua perkara yang berbeza. Kalau misalang hutang 100, memang suka bayar 100 je tapi orang hak yang bayar biarlah bayar lebih eh kan? bayar 110, hak tu comel. 300 Budak apa bayar. Ha, sebab dia tidak jadi kewajipan, tidak bebanan kepada dia. Hak yang tak boleh adalah menetapkan bayar lebih daripada apa hak yang diambil. Hak tu sepakat ulama dan dia dia yang berlaku khilaf. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hak selain daripada hutang dipanggil riba dalam berkait dengan jual beli. Sebab tu dalam kita nak berniaga pun semua sekali kita kena tahu mana hak yang dikatakan riba atau mana hak yang tidak dikatakan riba. Dalam masalah jual beli dia ada riba al-fadl, ada riba al nasiah, ada riba al-yad. ni perlu kita kena bincang. Kalau riba al-fadl maksudnya riba al-fadl adalah benda dua benda ni benda ribawi jenis yang sama apabila jenis yang sama tiba-tiba hak ni lebih hak ni kurang maka ketika tu berlaku riba mah dengan mah kita nak beli mah dengan bayar ramah trading kita kata ni kalau sekiranya benda hak ni 100 gram hak ni 105 gram maka walaupun hak ni baru hak ni buruk hak tu berlaku riba hak tu riba sebenarnya riba benda riba al fadl trading Malangkang ada pandangan sebahagian daripada ulama' Kalau melibatkan perhiasan Maka di, tak ada masalah tapi masih lagi pandangan majoriti mengatakan Masih lagi dihukumkan riba Maksudnya, kalau orang puang ada gelang mah lama, nak pergi tukar Kedah, nak train kedah, gelang mah baru Pasti kena ada bayar lebih Dan timbangan tak sama Jadi, apakah hukum Dalam masalah ni sebenarnya ulama' berbeza pandangan Majoriti ulama' mengatakan tetap riba Sebab mah dengan mah ni Rasulullah kabar lagu tu Al-Zahabu bi-Zahabi al Ya mithlan bi mithlin yadan bi yadin sawaan bi kata Rasulullah mah dengan mah mesti tangang dengan tangang wi kena wi sama banyak dak kira buruk ke baru ke dak kira ha, tapi kita kalau mah lama dengan mah baru pasti mah baru lebih mahal daripada mah lama jadi kalau kita nak try walaupun 100 gram sama satu gram kita kena bayar lebih lagi okey atas pandangan majoriti ulama hukum dia adalah riba maka lebih baik kita jauhi daripada perkara tersebut walaupun ada pandangan segelintir ulama mengatakan oleh kerana mah ni hak yang uh, orang puang dia jadikan sebagai perhiasan dia maka dia tidak mengambil hukum seperti mah hak yang belum dijadikan perhiasan kalau hak yang tidak dijadikan perhiasan hak tu jelah hak ni hak yang dijadikan perhiasan ada sedikit khilaf tapi majoriti ulama tetap mengatakan riba Ini nah, ni berlaku khilaf nah, cuma sebaik-baiknya untuk kita berjaga-jaga dalam kita beragama adalah kita elok daripada perkara-perkara tersebut. Padahal kita daripada segi logik kita dah hak baru kan maha sikit daripada hak lama. Tapi agama kita tidak mengizinkan. Bilal bin Rabah pernah menghadiahkan segantang tamar kepada Rasul tamar hok yang molek. Tamar hok molek. Lepas tu Rasul tanya, mu ambil mana wahai riba? Eh wahai riba, wahai bilal. Mu ambil mana wahai bilal? Kata Bilal bin Rabah, aku ada dua tamar hak yang dak comel. Maka aku tukar aku ambil satu aku ada dua gantang tamar hak dak comel. Aku tukar aku ambil segantang tamar hak yang comel. Sebab aku nak bagi kepada mu hey Rasulullah. Apa kata Rasul? Allah, Allah aidur riba, aidur riba. Kata Rasul, eh tu riba dah tu riba dah. Padahal kalau kita tengok benda dah dua gantang hak yang grade C kita kata. Memang harga dia sama dengan satu gantang grade A. Daripada sudut harga sama. Tapi oleh kerana tamah dengan tamah jenis yang sama benda ribawi dia tidak boleh. Hak ni banyak orang oh ni kurang. Mesti kena sama kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain kali jangan buat gitu. Lain kali kalau nak buat juga adalah mu jual lu barang. Lepas tu mu ambil harga baru membeli barang dia. Padahal benda sama je kalau kita tengok penghujung sama je. Kalau tukar selalu lebih cepat daripada beli dulu, ambil peti, beli pulak. Penghujung sama, mu buat balik dua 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 benda, dua gatan tamak, hak tu buat balik segantan tamak. Penghujung sama je, dah sama je. Tapi cara ni direct riba, Rasul agak. Kalau beli dulu, hak tu tak ada masalah. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi <coughs> berkenaan dengan riba ni perbincangan yang panjang, hak tu kena bincang dalam kitab fiqh. Nah, cuma ambil khabar secara ringkas sahaja. Ada perkara hak yang dihukumkan riba yang berlaku kesepakatan ulama' Dan ada perkara yang dikatakan riba Ulama' berselisih pandangan Maksudnya ada sebagian ulama' kata riba Ada sebagian ulama' orang kata tidak riba Macam kita kata tereing Barang kemah orang puang tu Orang tu berlaku khilaf sebenarnya Majoriti kata tak boleh ha, Sebaik-baiknya elokkan Jadi kalau ada orang kata boleh Ada orang kata tak boleh Memang betul ha, Sebab ulama' berbeza pandangan Tapi majoriti kata tidak dibolehkan Hak yang kata boleh adalah sebahagian daripada Ulama' sahaja Antaranya Adalah Syekh Ibn Taymiyah rahimahullahu subhanahu wa ta'ala muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala seterusnya <coughs> kata dia firman Allah subhanahu wa ta'ala wailul lil mutaffifin maksudnya kecelakaan besar bagi orang yang curang dalam timbangan dan sukatan wailul lil mutaffifin kecelakaan bagi orang yang curang di dalam sukatan dan timbangan jadi ada barang hak yang dibeli dengan suka, ada barang yang dibeli melalui timbang. Ha, tipu. Ha, kata besi setang, tiba-tiba kawang mana nak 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 benda nak, timbang. Ha, tapi di setang. Rupa-rupanya dak sampai setarang Berah kabo 50 kilo Lah rupanya dak sampai 50 kilo Banyak curi atas tu Nak cari keuntungan lebih Oh banyak Ingat kita zaman dulu je Zaman kita belambak je eh Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi benda ni adalah benda hak yang wajib kita kena jauhi. Kerana harta hak yang kita makan dengan jalan hak yang batil yang palsu, dia tidak diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada senang pun orang hak yang mencari harta melalui jalan yang haram. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalau kita tengok orang hak yang dapat harta daripada jalan hak yang batil sebenarnya menyusahkan dia di dunia dan di akhirat. Di atas dunia tidak berkat, duk lapar semua Manakala di akhirat, naudzubillahi min sila agi pulang jadi muflis, dak setagak. Sila agi pulang. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, satu ketika kata Rasul kepada sahabat dia, atadru namanil muflis? Atadru namanil muflis? Mutahu tahu dak siapa orang hak yang dikatakan muflis bankrupt? Maka kata sahabat, Al-muflisu fina man la dirham lahu wa la mata'. Orang muflis di kalangan kami adalah orang yang tidak mempunyai duit dan tidak mempunyai harta benda. Ha, dirham pun tak ada, harta benda tak ada. Itu orang, orang yang bankrap, orang, orang yang muflis di kalangan kami. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal muflisa min ummati." Orang, orang yang muflis dari kalangan umatku adalah uh, benda, man yati yaumal qiyamati bi salatin wa zakatin wa sawmin mereka yang datang pada hari kiamat dengan membawa pahala sembahyang pahala puasa, pahala zakat. Tapi dalam masa yang sama, wayati waqad syatama mahada. Dia datang pada hari kiamat dengan membawa membawa dosa dia maki orang ni. Wa daraba hada, dia kata orang ni wa akala mal hada. Dia makan harta orang ni secara batil. Ha, termasuk juga makan harta secara batil. Patu wasafa kadama hada, dia menumpah darah orang ni. Patu kata Rasulullah fa yuqta hada min hasanatihi wa hada min hasanati. Setiap orang yang dia buat kesalahan sama ada dengan perkataan ataupun dengan perbuatan ataupun ambil harta, dia kena bayar semula. Dia kena bayar. Lagu mana cara bayar? Kena bayar dengan kebaikan dia. Kebaikan-kebaikan yang dia buat kena bayar. Apabila kata Rasulullah fa in fadiyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma Tiba-tiba habis dah kebaikan dia sebelum lagi pada selesai bayar. Maksudnya banyak lagi kesalahan tapi kebaikan habis dah. Lalu tu kata Rasulullah diambil kejahatan orang lain dibagi kepada dia kemudian dicampurkan dia ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita dan semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada fitnah harta. Fitnah harta ni dok kenal muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dok kenal siapa? Dok kenal siapa fitnah harta ni? Sebab itulah kita kena sentiasa minta berlindung kepada Allah daripada fitnah harta. Baik. Ketika kita melihat ada sebahagian daripada orang-orang yang kita kenali Terlibat dengan kejahatan harta Kita jangan cakap untuk menghina dia Sebab takut kita bimbang Allah SWT uji kita suatu hari nanti Kita pun terjebak sama Baik, jadi kalau boleh kita nasihat, nasihat Kalau boleh nasihat, nasihat Lepas tu kita berdoa kepada Allah SWT Agar Allah SWT menyelamatkan kita daripada fitnah tersebut Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT apa secara kebetulan ni Jadi panjang sikit duk cerita bak ni ni uh, benda Sebelum Abang Mari saat ni ada jumpa seorang kawan Dia duk cerita bak ni lah Bak rasuah lah Bak tu lah Allah banyak ke dia cerita <laughs> Dia kebetulan Orang-orang yang main Projek-projek dia Dia kata Allah Rabbi Benda rasuah saja. Dan budak kabur lah Mana nak kabur banyak rasuah jadi kita buka-buka malam ni kena bab ni. Ha sedak lalu. <tid> jadi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali kita kena minta berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala tidak uh, memelihara -mem -mem kita daripada fitnah harta. Okey tu yang pertama. Yang keduanya kalau ketika kita dengar ada orang yang terlibat daripada kawan-kawan kita, jadi kalau boleh kita nasihat. Nasihat. Kalau tidak kita jangan cakap untuk menghina dia sebab kita tidak tahu takut suatu hari nanti Allah Subhanahu taala uji budak kita tu paling kita bimbang. Itu tu hak yang paling kita bimbang. Kata Hasan Al Basri, adraptu aqwaman laisa lahum uyub fatakallamu fi uyubin nas faahdathallahu lahum uyuban. Aku berjumpa ramai orang yang mana mereka itu tidak ada sedikit pun kecacatan. Tak ada kecacatan, tak ada kekurangan tapi fatakan lamu fi nas tiba-tiba dia cakap tentang kecacatan kejahatan orang tu buat gini orang ni buat gini dia cerita maka fa lahum uyuba Allah Subhanahu taala jadikan kecacatan tersebut pada dia pula ha tu yang paling kita bimbang ha, jadi kita kena nasihat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala siapa pun dia dia perlu kepada nasihat ad nasiha agama ini adalah nasihat kata kata sahabat qulna liman ya rasulullah kepada siapa nak nasihat ni qal lillahi wa li kitabi wa li aimmatil muslimina wa ammatihim kata rasul agama ni adalah nasihat untuk Allah untuk rasulnya patu untuk pemimpin-pemimpin dan untuk orang hak yang di bawah jadi kita nasihat agar orang hak yang tersilap kembali kepada perkara hak yang betul muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala <tuh> Firman Allah Subhanahu wa taala wa auful kaila idza kiltum wazinu wazinu bil qistasil mustaqim. Sempurnakanlah sukatan apabila kamu menyuka dan timbanglah dengan timbangan yang adil. Ha, jadi mu kena sempurna sukatan apabila kamu menyuka dan timbanglah dengan timbangan yang adil. Ha, jadi jangan curang, jangan tipu ha, dalam timbangan. Setegunya hadis Abdul Rahman bin Abu Bakr bin Abi Bakrah dalam As-Sahihain As-sahihain banyak kali dah kita khabar Kalau dalam kitab ni sebut as-sahihain Maksudnya dua sahih Dia dalam bahasa Arab kalau sahih satu Kalau sahihain dua ha, uh, tu, Dia sahihain ni kalau orang belajar bahasa Arab Dia panggil musanna Kalimuh yang satu kalimoh yang menunjuk di atas Dua sahihain Dia sahihan ataupun sahihain ha, uh, Kalau orang belajar bahasa Arab mudah je uh, Masalah musanna ni Kalau kita buat contoh Contoh benda uh, Kita contoh Qalam Okey satu kalau qalamain dua. Okey zaujah seorang. Kalau kata zaujatain dua orang. Dua orang isteri. Ah uh, gitulah kalau walad seorang anak, waladain dua orang anak. Abawain, ibu bapa dua orang. Ah uh, sahihain makna dua sahih merujuk kepada sahih Bukhari dan sahih Muslim. Katanya Hadith Abdul Rahman bin Abi Bakrah dalam As-Sahihain dalam sahih Bukhari dan sahih Muslim daripada bapaknya iaitu Abu Bakrah semoga Allah Subhanahu taala meridai keduanya katanya khotabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi mina faqala inna dima'akum wa amwalakum wa, wa a'radakum alaikum haram al -hadith. maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah kepada kami di Mina lalu bersabda sesungguhnya darah harta dan maruah kamu adalah haram ke atas kamu. Darah kamu haram Mung tidak boleh menumpah darah orang lain Tanpa ada hak ha, Tanpa ada sebab yang diizinkan oleh syarak Mung tidak boleh bunuh orang lain Tanpa ada sebab yang diizinkan oleh syarak ha, Kalau ada sebab hak yang diizinkan oleh syarak Itu tidak menjadi masalah Benda sebab hak yang diizinkan oleh syarak Boleh bunuh orang Tiga Yang pertamanya adalah Kata Rasulullah Al-Thayyibuzani Pengzina Yang Pernah berkahwin sebelum daripada ni ha, Dia pernah nikah dah Pernah bersetubuh dah Pernah merasai dah Waktu yang halal Persetubuhan yang halal Melalui perkahwinan yang sah Sebelum daripada ni Tiba-tibanya zina pula Na'udzubillahimin zalim Maka apabila sabit kesalahan Sama ada dengan dia melakukan ikrar Pengakuan Ataupun cukup empat orang saksi Maka ketika tu Dijatuhkan hukuman hudud ke atasnya Iaitu dengan melalui Ataupun dengan caranya rejam sampai mati Rejam ni adalah ketika dia tiang Ataupun kambu sebelah tubuh Pekong, tagu memang teruk kenapa ah. Oh. Tapi sebenarnya itu adalah penawar. Penawar ubat yang paling besar. Kalau dak ubat ubat lagu tu dak sudah penyakit ni. Allah Subhanahu yang menciptakan kita dia mengetahui penyakit-penyakit tersebut bagaimana cara untuk mengubatinya. Penyakit berzina hak bagi orang hak yang nikah dah ubat dia adalah gejang sampai mati. Tidak kalau dak guna ubat tu maka tidak akan mujarab. Benda tu tidak dapat dibendung. Muat lagu mana pun. Nak penjara ke, denda ke banyak mana pun, watang banyak mana pun, dia tidak akan selesai. Kerana mung telah guna penawar dan ubat hak yang lain daripada ubat hak yang ditakut oleh pencipta. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma orang hak yang boleh melaksanakan rejam adalah pemerintah, bukan kita. Jadi kalau kita tengok orang tu zina, umur 80 Oh cucu ada nyezina lagi kita pakak pegang ramah-ramah ikat di batang pokok pakak taguh hukum dia adalah haram dosa besar tidak boleh buat Nah, ini bukan urusan kita, urusan pemerintah. Nah, itu urusan pemerintah. Kalau pemerintah tidak buat, maka pemerintah yang menanggung dosa. Nah, apa pun betah menanggung dosa kalau dia tidak buat. Baik. Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau pemerintah dia tidak buat sedangkan dia mempunyai kemampuan untuk buat. Nah, dia ada syarat lagi. Dia mempunyai kuasa dan kemampuan untuk buat, dia tidak buat. Nah, maka dia menanggung dosa. Manakala kita, kita bukan pemerintah maka kita tidak menanggung dosa. Kita nak buat sendiri tak boleh. Okey itu yang pertama. Yang keduanya adalah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam an wan nafsu bin nafs jiwa dengan jiwa nyawa dengan nyawa maksudnya qisas apabila seorang tu membunuh seorang yang lain maka pembunuh kalau sabit kesalahan jenayah yang dia buat maka kena laksanakan hukum qisas kena bunuh balas bunuh balas pun sama kita individu tak boleh walaupun orang hak yang kena bunuh adalah daripada keluarga kita apabila keluarga kita kena bunuh kita pun pergi bunuh senyap-senyap hukum dia adalah tidak dibolehkan. Mesti benda tu dilakukan oleh pemerintah. Nah, pemerintah kena laksanakan hukum qisas. Yang ketiganya adalah golongan murtad. Wa tariku lidinihi al lil jamaah kata Rasulullah. Orang yang meninggal agamanya dia, dia meninggal berpisah daripada jamaatil muslimin. Tiga golongan ni diberi keizinan oleh syarak untuk membunuh dia. Tapi orang yang melaksanakan hukum ni bukanlah individu, bukan pemerintah. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah berkhutbah pada kami di Mina. Ha ni dalam fi, uh, ketika Hajjatul Wada'. A. Kata Rasulullah sesungguhnya darah harta benda dan marwah kamu adalah haram ke atas kamu. Sebagaimana mung tidak boleh melukakan sesama kamu, tidak boleh bunuh, begitu juga tidak boleh harta, mengambil harta sesama kamu dengan cara yang batin. Dan begitu juga tidak boleh menjatuhkan marwah seseorang Memalukan seseorang hukum dia adalah haram Tidak dibolehkan Cabang imam yang ke-39 Wajib bersikap warak Pada makanan dan minuman Serta menjauhi yang tidak halal Muslimin muslimat ini rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Sebenarnya sebelum daripada kita masuk Perbincangan cabang imam yang ke-39 Kita nak buat kesimpulan sikit Berkenaan dengan memakan harta manusia secara batin semua manusia, semua kita sebenarnya suka kepada harta. Manusia ni Allah Taala jadi hati dia suka kepada harta. Sehingga kan Allah Taala kamu dalam Quran wa tuhibbunal mala hubban jamma. Kamu kasih kepada harta kasih yang cukup banyak. Memang kita suka kepada harta. Sebab itulah kita kedekut untuk mengeluarkan harta sebab harta zat ni tu adalah benda yang kita kasih. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Sesungguhnya manusia ni kerana dia kasih sangat kepada harta sebab itulah dia kedekut. Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi dalam hati ni hati kita suka dan kasih kepada harta. Tapi dalam masa yang sama kita kena ingat setiap apa hak yang kita dapat. Setiap daripada apa hak yang kita dapat dan apa hak yang kita belanjakan semuanya akan dipersoalkan di mahkamah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini disebut dalam hadis. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "La tazalu la tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta tus'al hatta yus'al 'an arba'. Tidak berganjok tapak kaki anak Adam di padang mahsyar di hari kiamat. Tak ada nak langkah lagi. Tak ada nak jakoh kalau cakap kita. Tak ada nak mana nak pergi mana. Tak ada lagi. Kena tanya dah empat perkara. Antaranya adalah ditanya tentang harta dia. Min aynak tasabah wa fima anfaqah. Daripada mana dia perolehi dan kepada mana kau dia belanjakan. Dapat mana harta ni? Mu mana harta ni? Allah. Satu. Jadi Hadiah-hadiah yang seperti ini perlu kita kena menjiwai, perlu kita kena menghayati, perlu kita kena tadabur, kita kena perhati, kita kena teliti. Agar lahir perasaan takut untuk memakan harta manusia secara batin. Memang suka. Dah piti banyak suka. Bukan tak suka. Oh boleh pergi situ, boleh pergi sini, boleh beli itu, boleh beli ni, tukar tu, tukar ni. Harta banyak. Suka, memang sukalah. Tetapi kesenangan dan kesukaan, kegembiraan kita hanya sementara sahaja. Di atas dunia je ni. Di akhirat Allah semuanya akan dihisap. Semuanya akan dihitung di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sekiranya lepas alhamdulillah, takut tak lepas sebab mengambil harta manusia secara batin. Itu okay, yang pertama. Yang keduanya kita kena ingat bahawasanya setiap daging yang tumbuh dalam tubuh badan kita kalau hak yang lahir daripada harta hak yang haram, fannaru aulabi, neraka lebih utama baginya. Neraka lebih utama. Dua. Yang ketiga, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut antara punca daripada seorang tu doa dia ditolak, tidak dimustajab oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kerana makanan yang haram. Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tekang tentang seorang yang mana pada dia cukup lengkap dah syarat-syarat mustajab doa. Yutilu safara dia bermusafir jauh. Orang bermusafir ni orang hak yang mustajab doa. Ash'atha aghbar rambut dia kusut, muka dia berdebu. Orang hak nampak pada zahir susah orang yang mustajab doa. Ash'ath akbar yamuddu yadayhi ila sama' tadah tangan ke langit, dua tangan tadah ke langit. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang maha pemalu lagi maha pemurah dan Allah Subhanahu wa taala cukup malu ketika hamba menadahkan dua tangannya tiba-tiba hamba saat itu tidak diberi kosong. Maksudnya orang hok yang tadah tangan Allah Taala akan bagi kalau minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Tiga patu kata, ya rab ya rab minta semua minta semua di antara doa yang mustajab adalah seorang saat itu dia ilhah sentiasa minta minta lepas minta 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 cukup lekat dah orang ni kalau kita tengok syarat-syarat mustajab doa tapi kata nabi sallallahu alaihi wasallam wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa gudhya bil haram fa anna yustajabu lidhalik pakaian dia daripada benda yang haram minuman dia daripada benda yang haram makanan dia daripada benda yang haram dia sentiasa dikenyangkan dengan benda, benda yang haram bagaimana Allah Taala nak memperkenankan doa dia doa tidak diperkenang oleh Allah ibadat tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan benda ni benda yang cukup-cukup menakutkan benda yang cukup-cukup menakutkan apa sebut hadis-hadis ini muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar ia menjadi penghalang dan benteng kepada kita daripada berani untuk terjung makan harta manusia secara batin Muslimin muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. cabang imam yang ke-39. Wajib bersikap wara' pada makanan dan minuman serta menjauhi yang tidak halal. Nah, jadi kita kena bersikap wara'. Dia wara' maksud benda wara'. Wara' ni hak yang haram pasti dia tinggal. Benda hak yang haram dia tinggal dah. Dan benda hak yang makruh dia tinggal. Benda hak yang syubhah dia tinggal. Dan benda hak yang halal pun dia tidak ambil banyak. Benda hak yang halal pun dia tidak ambil banyak. Kerana apa dia? Kerana benda hak yang halal akan dihisab. Tapi kalau benda hak yang maksiat akan diiqab. Ah tu hak yang disebut oleh sebahagian daripada ulama, riwayat daripada Saidina Ali. Uh, Halaluha hisabun wa haramuhha iqabun. Halalnya adalah hisab dan haramnya adalah iqab. Saya rasa. Baik, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. فرمان الله سبحانه وتعالى حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل, به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون Al-Yum aku melukum dina wa atmamtu عليكم نعمتي, warzidul kum al-Islam dina. Fman yzdrrfi mxcnt غير متجانف لاثم, fa inna Allah غفور الرحم. Maknusnya diharamkan kepada kamu memakam bangkai. Kita dilarang memakam bangkai. Hukum makam bangkai adalah diharamkan Melainkan, dua bangkai yang dihalal. Yang pertamanya adalah bangkai ikan dan bangkai belalang. Uh, dua bangkai yang dihalal. Iaitu itu disebut dalam hadis. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sahabat tanya Rasul tentang kami um, um, belayar naik kapal, belayar di tengah laut ay Rasulullah inna narkabul bahra wa nahmilu ma'ana qalilan minal ma' dan kami bawa sikit daripada air. Fa in tawaddana bihi apashna, Kalau sekiranya kami berwudu dengan air yang kami bawa sikit maka kami dahaga. Afana tawaddu bi ma'il bahr? Boleh tak kami nak berwuduk dengan air laut? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa tahuru ma'uhu al ma <'itatu> Air laut adalah air yang suci lagi menyucikan dan halal bangkai. bukan semua bangkai diharamkan. jadi jangan baca hadis saja. dia berdadi hak yang lain ada lagi. dia bangkai ni secara umum hukum dia adalah haram melainkan hanya bangkai-bangkai hak -bangkai yang tertentu hak yang dihalalkan antaranya adalah bangkai ikan dan bangkai belalang. Yang dimaksud dengan belalang ni adalah belalang cakap kita belalang kunyit belalang kateh yo. Hak yang duduk di baru ho, yang duduk di bendang padi yo. tu belalang tu. belalang tu ah. lipah dak belalang lipah. <laughs> Nyetok lipah belalang juga dah makan. lipah dia tak masuk dalam belalang. belalang tu belalang kateh tu lah. Hak yang boleh uh, dimakan. kalau mampu pun boleh makan. Ikan pun sama. Ha, mampu pun boleh makan. Melengkang kalau mampu kena racung, ha, jangan makanlah. Makan bukan kerana haram makan bakar tapi kerana takut memberi mudarat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala diharamkan kepada kamu memakan bangkai bangkai ini adalah setiap binatang yang mati tanpa ada sembelihan syar'i i. kalau ada sembelihan syar'i bukan bangkai dan ada pengecualian daripada bangkai yang diharamkan iaitu bangkai ikan dan belalang seterusnya dan darah juga diharamkan kepada kamu darah darah Lepas tu kita meleh lembu tu ada darah sikit-sikit di daging Kena basuh sampai ke putih sepuh dah. Hak tu dimaafkan Hak tu tak ada masalah dah ha, Yang darah yang mengalir Hak, yang, hak tu tak boleh Jadi meleh lembu punya tak ada darah ha, Maka ambil darah ha, Makan ha, Sebab manis rasa darah contohlah, Contoh lah ha, Budak pernah makan darah Tak pernah minum Cuma ada orang kata darah ni manis ha, Darah manis ha, Jadi Hukum dia adalah tidak dibolehkan Hukum dia adalah haram Ha, dan daging babi ha, Kalau termakan Orang tu nak buat apa ni ha, Orang ni sengaja makan Kalau termakan Orang tu tak ada masalah Termakan Makan banyak mana pun Orang ha, tak ada masalah Dia naik kereta api Dia pergi tailing ha, Dia naik kereta api Atas kereta api tu Ada orang jual sate oh, Sate sedap weh Sate Orang jual Orang siang jual ha, Nak tanya tak pandai ha, Jadi beli juga orang tengok orang beli Beli tak Rupanya sate babi Makan banyak orang oh, oh sedap weh Lepas tu orang sate babi ada masalah nak buat ni Kita bukan sengaja ha, Rezeki je tu <laughs> Ada sengaja nak buat ni ha, Ya tak huk, boleh Hukum dia adalah Sengaja Benda orang yang bercerita ni Pernah berlaku lah ha? ha, Pernah berlaku Amba ha, pernah dekat naik kereta api Masa duduk Masa mau belajar tani dulu Naik kereta api Daripada golok Sapa ke uh, Jalan Naik kereta api Dia kita tengok lah Dia jual dah, Benda sati tau oh. ha, Lepas tu ada kawan-kawan kita Orang sana kata Ada kau orang Melayu Kita orang Malaysia Yang mari kau ni, ni beli dekat setarang Kata <laughs> oh, dah ada wawan ni tak sengaja. Seko budak apa makan dah tak tahu. Tak <laughs> tahu nak lawan ni. Dimaafkan. Hak yang tak boleh adalah sengaja. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Damat yang mati tercekik. Dan mati dipukul katak dulu baru semelah. Nak mampu leleh dah. Ha tu tak boleh. Dan mati jatuh, dan mati ditanduk, dan yang mati dimakan binatang buah. Kecuali yang sempat kamu sembelih Dan yang disembelih atas nama berhala Waktu itu tidak dibolehkan ha, ya, Kalau hak yang disembelih di atas selain daripada Ataupun Atau sembelih dengan nama selain daripada nama Allah Subhanahu SWT Tidak dibolehkan ha, Cuma adakah syarat kita nak sembelih binatang Kena baca bismillah Waktu itu berlaku khilaf di kalangan ulama' fiqah Dia dua perkara yang berbeza ya. Sebut nama selain daripada nama Allah Waktu itu sepakat ulama' mengatakan haram makan binatang sembelihan tersebut jadi orang tu sembelih dia kata, ah, dengan nama ayah aku dia pun sembelih. <laughs> dengan nama ayah dia hebat dengan ayah dia dia. Dengan nama ayah dia. Nama, nama, nama itu. dengan nama jin tu, dengan nama ifrit itu, dengan nama kalau selain daripada nama Allah haram makan. Sepakat ulama, hak tu tak ada khilaf. Kalau sebut nama Allah dengan nama Allah bismillah. Dengan nama Allah bahang bahasa Melayu pun apa, dengan nama Allah bahang bahasa Arab pun apa bismillah. Hak tu sepakat mengatakan boleh makan. Tinggal lagi kalau orang tu sembelih tanpa menyebut nama Allah. Orang kata melih ayam, ambil bisa, no, melih lalu. Sedangkan dia orang Islam. Baik, boleh tak makan makanan binatang tersebut? Ha, situ ada sedikit perbincangan di kalangan ulama. Mazat Imam Syafi'i mengatakan, Imam Syafi'i dan Mazat Imam Syafi'i mengatakan, bahawasanya asal kata orang Islam yang semelih. Dan dia tidak menyebut selain daripada nama Allah. Walaupun dia tidak baca Bismillah sekalipun, tetap boleh makan makanan tersebut. Tetap boleh makan uh, semelih yang dia. Orang semelih yang daging. Sari-sari 5-6 ribu ekor. Mula-mula agak kau baca bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Main nang ekor, Tak rokok mulut pula masa setengah sembelih tu bila nak baca bismillah? Dak baca dah bismillah. Ha, <laughs> dak boleh makan dak? Atas masa Imam Syafi'i boleh makan. Yang penting dia orang Islam. Jangan Cina sembelih. Ha, Cina kata aku sembelih dah tadi. Ha, <laughs> tu dak makan. kalau mereka Cina Muslim tu lainlah. Uh, kalau Cina Muslim, ni kita biasa, kita biasa kalau sebut kata Cina maksudnya Cina hak yang bukan Muslim dah. Muslimi Muslima yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Taala dan yang disembelih di atas nama berhala dan diharamkan kamu mengundi nasib dengan anak panah, uh, mengundi nasib dengan anak panah. Uh, tempat kita tak ada, uh, tapi kalau di Thailand ada lagi, uh, di Thailand dia ada lagi di Thailand. Di Thailand ni, apa dia? tak cerak tak cerak ha tok dia tengok tangan apa, apa sekali oh dia kata tanganmu ni gini sekian sekian dia baca ha dia baca ha, orang Melayu kita percaya pula Allah Rabbi tu perkara hak yang haram dilarang oleh agama jangan caya lah. ha jangan percaya Amba boleh baca kalau gitu <laughs> baca ha tanganmu ni kalau buat kerja rajin kaya tanganmu ha betul, lah gitu dah kerja kalau kerja rajin kalau tidur nak kaya mana <laughs> ha kita boleh kalau gitu ha jangan percaya benda-benda lagu tu benda tu dilarang oleh agama Baik, tilik nasi apa? Uh, katanya kamu mengundi nasi dengan anak panah. Yang demikian itu adalah perbuatan fasik. Pada hari ini orang kafir telah putus asa daripada agama kamu. Sebab itulah jangan kamu takut kepada mereka. Sebalik takutlah kepada aku. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagimu agama kamu dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu dan aku telah redakan Islam itu menjadi agamamu. Allah. Agama hak yang kita anuti adalah agama yang diredai oleh Allah. Agama hak yang diredai oleh Allah sebab kita kena rasa mulia muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahuwataala. Kita rasa kena rasa ini adalah satu nikmat anugerah yang cukup besar yang Allah Taala bagi kepada kita. Oh kita kalau misalang bunyi kata benda perdana menteri sultan raja oh nak bagi anugerah kepada kita suka sangat sebut semua sekian malam tu sebut nama kita. Oh, Allah kita tak tahu ah ha? hidung besar mana, linga besar mana suka ngat. Ni bukan perdana menteri, ni bukan sultan, ni bukan raja ni. Allah Tuhan segala galanya Redha kepada agama hak yang kita duk pegang ni Maka kita kena ingat ni adalah anugerah yang cukup besar yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita. Maka mesti kita kena jaga agama hak yang ada pada diri kita. kena jaga, jangan kita kotori agama hak yang ada pada diri kita, muslimin, muslimat yang dirahmati adik. Allah Subhanahu Wa Taala dan aku redha Islam itu menjadi agamamu. Maka sesiapa yang terpaksa kerana lapar sedangkan ia tidak melaku ingin melakukan dosa maka sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Maha pengampun lagi Maha mengasihani nah, jadi memanglah ada makanan-makanan yang diharamkan bangkai daging babi darah tapi orang tu terpaksa kalau nak makan boleh mati terpaksa maka ketika tu boleh dia makan nah, sebab itulah ulama buat tubik kaedah ad-daruratu tubihul mahdhurat darurah darurah dia mengharuskan perkara yang dilarang ketika kita terpaksa boleh kita makan Tapi makan skordor je uh, Skordor untuk mengelok daripada Nyawa kita hilang Dah lapar sangat tak ada benda nak makan Tapi tempat kita rasanya tak ada lagi uh, Tapi di setengah-setengah negara Islam uh, Contoh negara yang uh, Huhara antaranya adalah syariah Memang berlaku Sampai di syariah orang makan kucing Orang makan kucing, makan keldai dan tak ada makanan. Daun kayu habis dah. Hah. Kat tempat kita tak apa daun kayu banyak. Kat dia tak ada macam ke tempat kita. Siapa so, ke kucing habisnya semelih belaka. Oh kita dengar orang puang dengar orang oh, kota makan kucing. Oh sedap amun kota rumah banyak nak kanang. Ah mu kena benda orang yang sama kok. Habis bukan setakat kucing habis. Dengar tikus-tikus makan belaka kat dia muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika darurah maka tidak menjadi masalah dibolehkan. Tapi hanya sekadar sahaja. jangan oh sedap eh. Ah balik simpang rumah ha pula. Ah tu tak bolehlah lebih pula. Baik. Katanya firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuha." أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به Maksudnya, katakanlah Aku tidak dapati dalam apa yang telah diwahyukan kepadaku Sesuatu yang diharamkan bagi orang yang hendak memakannya Mereka, kalau benda itu bangkai Atau darah yang mengalir Atau daging babi Kerana sesungguhnya ia adalah kotor Atau dilakukan secara fasik Iaitu binatang yang disembelih اتاهىما سلاين دريڤاده الله سبحانه وتعالى ستروسنيه فرمان الله سبحانه وتعالى انما الخمر والميسر والانصاب والازلام ريس من عمل الشيطان فجتنيدوه لعلكم تُفْلِحُونَ انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء والبغضاء في الخمر والميسر و... ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاه فهل انتم منتهون. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa hadhru. Fain tawliyum fadhmu anna ma'ala Rasulina albalaghul mubin. Maksudnya, bahawa sesungguhnya agok dan judi Agok ni adalah setiap benda yang memabukkan, setiap minuman yang memabukkan dikira agok dan judi. Judi ni adalah setiap pertaruhan, pertandingan yang ada rugi dan untung. Itu nah, makna judi. Dan pemujaan berhala dan mengundi nasib dengan batang-batang anak panah ha, Ni cara orang arak dulu ha, Dia undi nasi dengan anak panah Baik, ha, tubik anak panah ni sekian nasibmu Tubik anak panah ni sekian nasibmu Katanya adalah perbuatan keji daripada perbuatan syaitan Oleh itu hendaklah kamu menjauhinya supaya kamu berjaya Bermakna orang yang mengambil perkara-perkara tersebut Dia tidak akan berjaya di dunia Lebih-lebih lagi di akhirat Sesungguhnya syaitan itu berkehendak menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu dengan sebab arak dan judi. Punca daripada arak berlaku perkelahian, punca daripada judi berlaku perbalahan, permusuhan, bunuh dan mahu memalingkan kamu daripada mengingati Allah dan daripada mengerjakan solat. Oleh itu, mahukah kamu berhenti taatlah kepada Allah serta taatlah kepada Rasul dan awaslah, berwaspadalah. Oleh itu jika kamu berpaling, ha, kalau mudah ikut juga, maka ketahuilah bahawa sesungguhnya kewajipan Rasul kami hanyalah menyampaikan nah, Kewajipan Rasul hanyalah menyampaikan Perintah-perintah Allah subhanahu wa ta'ala dengan jelas dan nyata Firman Allah subhanahu wa ta'ala Yas'alunaka anil khamri wal maisir fihi ma ithmun kabir Maksudnya mereka bertanya kepada Wahi Muhammad mengenai agak dan judi Katakanlah pada keduanya ada dosa Dosa besar Baik, dalam ayat ini Allah subhanahu wa ta'ala Menetapkan dosa ke atas keduanya Agak dan judi Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala qul inna ma harrama rabbi fawahisha ma dhahara minha wa ma wa ma wal ithma wal baghy bighairi al haqq maksudnya katakanlah sesungguhnya tuhanku mengharamkan perbuatan-perbuatan keji zina dan seumpamanya sama ada yang nyata ataupun yang tersembunyi perbuatan dosa dan perbuatan menceroboh tanpa alasan yang benar tanpa ada alasan yang dibenarkan oleh syarak Muslimin muslimat indi rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini Allah Taala mengharangkan perbuatan dosa dalam nasnya Seseorang berkata sesungguhnya al-ithm adalah salah satu daripada nama arak. Nah, sebab al-ithm dalam bahasa Arab dalam bahasa Arab makna dia dosa dan orang Arab panggil arak dengan al-ithm dengan dosa. Lalu dia mendendangkan syair. Sharibatul ithma hatta dalla 'aqli, kadzaakal ithm yuzhibu bil 'uquli. Maksudnya aku meminum arak. Dia nah, asalnya aku meminum dosa. Maksudnya agok lah. agok dipanggil dosa. Nah, sebab memang dosa sungguh minum agok ni. Sehingga akalku menjadi tidak betul. Begitu juga dosa menghilangkan akal yang waras. Hadis berkait dengan agok. Okey, untuk malam ni kita berhenti sini dulu. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada malam yang mulia ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi kekuatan kepada kita untuk kita beramal dengan apa yang kita dengar pada malam ni semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada fitnah harta semoga Allah Subhanahu wa taala mengampun dan membaiki kesilapan dan kesalahan kita Allah Subhanahu wa taala a'la wa a'lam Allahumma haqqiqna bi ittiba'i nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan Allahumma ij'alna ja mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana Allahumma inna na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.